dan kalau kita lihat kes apa ni kes-kes tangkapan yang melibatkan oleh SPRM polis dan sebagainya melibatkan penyewa awam masih meningkat walaupun berbagai usaha telah kita laksanakan. Malahan ada satu soalan orang tanya saya, apakah unit integriti di kementerian tidak berfungsi? Kerana walaupun selepas unit integriti ditubuhkan, masih kita dapat penambahan ataupun kes-kes laku yang berterusan. Jadi saya apa yang saya boleh katakan bahawa unit integriti ini ditubuhkan sebenarnya adalah sebagai penampat untuk memastikan isu-isu integriti tak berlaku dalam perkhidmatan awam. Umpamanya hari ini kita lihat kes tersebutkan, kes-kes laku yang muncul hari ini, pembongkaran kes-kes salah laku sebenarnya hasil daripada kerjasama atau hasil daripada yang apa ni siasatan yang dibuat oleh pihak unit integriti. Jadi kita hendaklah memastikan bahawa unit integriti di jabatan agensi masing-masing itu memainkan peranan berfungsi seperti mana yang kita sasarkan dengan hasrat utama penubuhan unit integriti.